Dạ. Anh nhìn. Bông, bông. Bông, bông, bông. Bông, bông, bông. À, bông. Bông em xe đưa bông. Hả? Bông xe. Hai cái chua lạc bông bơ trên đất kia. Thôi thật bì. Hai cái chua lạc bông bơ, sẵn cao bông bơ. Sửa sini. Lagi, pengeluaran. Satu tahun berapa kali? Ikan telap dia, kita bagi telap dia. Pengeluaran, satu tahun. Dua kali. Dua kali. Maksudnya 6 bulan, 6 bulan. Jadi dua kali. Wekau tu, wekau. Okay, okay. Dalam 6 bulan tu. Dia ke 6 bulan, kita ambil 5 bulan. 500 gram. Kalau dia cakap 5 hingga 600 gram, so ambil tengah-tengah. 500 gram. KG, orang batu, orang luka. Tengah kan? You bos itu ya? Kena siapa video? Saya ni kena ikut. Ni. Ibu. Nak sipe? Saya ni kena ikut. Ibu. Top. Apa? Saya ni kontol. Selinda. 3,000. Kami 3,000. Sikit ayo. Oh. Tak ni. Pria seko. Sikit. 15. Sikit. 15 sen. 15 sen. Ini lebih. Lebih dalam sangka. Ayah nak buat terapi. Okey. 1.5. 2.5. Ini saya letak eh. Tak dapat lagi lah. Sedang kali. Bil. 500. Harga pelet. Dua puluh kilo. Okay. Sebelum itu 20 kilo dan harga dia 200. 200. Kilo berapa? 10 ringgit sekilo. RM7. Tangkap. Gaji? Gaji. Wow.
usia gaji. Usia. Motor, kereta. Minyak gas. Minyak ram. Mahal. Kerja pagi ni. Stocking. Survivor. Okay. Tahu tak mula? Mula pasal dekat mula. Inflasi tu ke? Mi, inflasi tu ke? Mi, inflasi tu ke? Kenaikan harga barang. Lama-lama saya minum lah. Minyak naik semua ni. Tak ada benda turun. Tengah harga. Okay. Mana? Di Emi dia. Oh, habis dah. Betul lah. Auto. Negatif. Negatif rugi. Negatif
Okay. Betul tak? Pasal tadi saya letak benda atas loci. Tapi saya ubah satu benda je. So pada tahun pertama awak pergi, maksudnya belum balik modal lagi. Pada tahun kedua awak balik modal dan awak beruntung. Betul. Dia untung awak setahun. Tahun yang kedua untung awak banyak ni. Tahun ketiga awak banyak ni. Boleh buat. Kat sini banyak kacau kan? Saya maklumat dia